Selamat datang. Selamat datang ke pameran puaka. Pameran di sini, puaka di sini. Ya. Sempena dengan cuti sekolah hari ini, promosi masuk percuma. Masuk percuma. Cantik, cantik. Mangsa dah masuk, mangsa dah masuk. Assalamualaikum, dek. Selamat datang ke pameran puaka ZP. ZP? Ya, Zakaria Anjang. Zakaria Anjang, ZA. Oh, abang typo, dek. Tak apa, dek. Nama tak penting, dek. Yang penting masuk percuma, dek. Masuk percuma. Nak masuk? Nak. Masuk tangan, dek. Tangan, dek. Tangan, dek. Cop, dek. Masuk, dek. Masuk, dek. Takut orang ramai abang tak perasan ada yang tak bayar. Baik. Pameran yang pertama, dek. Dek. Belum buka lagi, dek. Jangan perangai macam poker, dek. Orang minyak. Orang minyak. Orang minyak. Pernah tengok orang minyak? Tak pernah. Takut. Nak tengok RM2, dek. Kepala hanggut RM2. Masuk percuma. Baca tak habis, dek. Baca tak habis. Masuk percuma, tengok kena bayar, dek. Masuk percuma, tengok kena bayar. Kita, dek. Kemah pakai kat kaki, dek. Takkan tak ada duit. Ha, dek. RM2 je, dek. RM2 je, dek. Kita macam Phuket, dek. Masuk kena bayar. Keluar ada yang bankrupt, dek. Cepat, dek. Baik, dek. Orang minyak. Bersedia, dek. Takut, orang bersedia. Minyak. Bismillah, dek. Separuh ke penuh? Apa ni? Ini bukan orang minyak. Ini orang puan minyak. Apa yang seramnya? Apa yang seramnya? Dek, ini lagi seram sekarang, dek. Semakin hari diisi minyak kita semakin sikit, dek. Ini paling seram, dek. Ayah, tutup. Tutup, dek. Takut ada yang tengok percuma, dek. Tutup, dek. Dek, ya, ikut apa? Abang, dek. Ikut abang, dek. Ikut. Terperanjat tak? Takut tak? Dek, ikut abang, dek. Ikut abang belum puas, dek. Abang belum puas, dek. Assalamualaikum, tumpang lalu. Apa tu, cakap siapa? Cantik, adik tanya maksudnya adik nampak, dek. RM2, dek. Apa? RM2. Nak tahu RM2, dek. Cepat, dek. Apa ni, buku sumpahan? Dek, tak nak tahu tadi tu apa, dek. Apa tu tadi tu? Bunian Bukit Broga, dek. Pegang bawa abang, dek. Pegang bawa abang. Kenapa? Takut sesat, dek. Ikut. Baik, pameran yang kedua, dek. Buku sumpahan. Nak tahu, dek? Cantik. Jangan biasa, dek. RM2, dek. Apa ni, bu? Nak tengok pun? RM2, dek. Nak tengok RM2, dek. Cepat, dek. Ya, RM2. Silakan, dek. Buka, dek. 99 kata-kata patah amin. Betul, dek. Ini buku sumpahan, dek. Apa yang sumpahnya? Adik tak tahu, dek. RM58, dek. Ramai yang dah beli menyumpah, dek. Eh? Dek. Dek. Dia datang sekali dengan lagu, dek. Lagu apa? Dia datang sekali. Oh, sayang. Sungguh sempurna. Setan penipu. Tengok. Monyet. Adik pun menyumpah, dek. Cantik. RM2, dek. Apa RM2 menyumpah? Dek. Orang menyumpah RM2, dek. Apa tu? RM2, dek. Okey, dek. Dek. Terima kasih, dek. Ah, pameran nak tengok ni. Last. Nak tengok ni, last. Jangan paksa abang, dek. Apa ni nak tengok last? Ini yang paling misteri, dek. Ini bukan soal duit, dek. Sekarang adik tanya abang. Abang tanya adik betul-betul, cepat dek. Cepat sikit. Berapa yang tinggal lagi dalam poket, dek? RM5 je. Cantik kita macam keluarga, dek. Cantik, dek. Apa? Bersedia, dek? Ini mesti best, eh? Ini mesti yang terbaik, dek. Takut tak? Terperanjat tak? Woi! Woi! Macam ini! Ni apa punya orang? Selfie! Selfie duyung! Ini bukan duyung ini! Dek, dek! Kejap, dek. Tak, abang saya. Ni abang saya. Mana, ini mana, ini abang, dek. Abang pulang balik semua duit, dek. Asal? Abang tak pernah tengok Ultraman, dek. Woi! Minggu pertama, temukan kata Jorah!